المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yang mulia, Sri Belajar Syarat Binti Haji Muhammad Yusuf, Guru Besar Sekolah Dapurai, Yang mulia, Guru Besar Cikgu Eko Hasinah Binti Belajar Burahman, Yang mulia, Ustaz Haji Haji Muhammad Azwan bin Haji Muhammad Yusuf, Ketua Guru Besar Sekolah Dapurai, Yang mulia, Tuan Pegawai, Guru-guru, para kakak-kakak, dan yang tidak dilupakan yang dikasihi murid-murid sekolah dan